quite bad. Wee bad. Input. Over there. Very good. Okay. An idea for later. Such fascinating images. Oh, dia mana nak lawan? Okay. Dia mana nak lawan, okay? Bring it off. Hop! Oh, tak ada check wheel lah. Cooldown. Ya, aku pun dia ni. Very good. Orang. Sama, yes. Apa yang tak go? Haa. Go. Little sorcery lies beyond your grasp. Under attack. I'm running up. Dekat atasnya. Absolutely. Tadi dia lain sini lah. Kau tak nampak. Yeah. Is it pleasing? Saya boleh bunuh info tu semua kat atas. Kau sejajah. Oh, sikit ni. Boleh. Mati tu. W! Nice. Good job! Okay, aku ada. Bantu je smoke was roll. Lepas skill baru smoke. Ush, tak tip tak kebal. Kau pek durian dia pun lembuk. Oh, letup. Try. Kau ada dust tak? Okay, lawan! Sama-sama! Sama-sama! Berjalan mimpi. Boleh Azra. Kau ni tak kau buff ni. Stun dia. Crown dia. Go. Nice lah Azrul. Betul? Betul? Ku? Oh, tak. Dia pancak ni, observer je. Ku. Oh. Boleh? Oh. Kenapa dia pancak lagi? Allah Akbar. Baik. Lari bro. Oh, dah buka blaston. Weh, kena buat night shot. What's over there? Dia kau satas tu ada ward tadi tau. Ke tak ada? Tak ada. Dia pasang server banyak-banyak aku hancur. Oh, headshot. Okay. Nice chrono. Nice. Dia ulti UCM. Bad burden ni. Dia deny diri. Rainbow ni akan mati. Alah. Okay sangat lah TP tu. Krono. Tak nak pergi.
Oh. Allahu Akbar. Ada tu. Saya mati. Nice, mati. Boleh menang. Woo, nice. Oh, oh, boleh tertutup gila. Dia lari, baik. Oh, epic team. Yeah. Tu, bisa nak cubu-cubu nak lempuh orang ni. Allah, Hasan sudah di situ. Eh, tak ni. Physical, physical. Sakit, man. Eh, dia tu. Aku tengah cacing ni, lah. Allah Akbar. Oh, si King. Ya Allah. Oh, ini yang susah nak bunuh aku. Kita lepas kan. Wih, oh tak mati. Oh, baru mati. Dia yeah, ni baik. Wah, dia headshot time chrono. Dah sedap. Haa, nangis lah, aku nak try. Mati lah budak tu. Lagi dia buka shot ni, terus mati tu. Ini seru sikit lagi. Wih. PA tu tak boleh check. Berapa lama je cooldown tu? Shit tu. Kalau aku ada minion dia. Haa, masuk. Yeah. Kejar, aku sambat kau. Haa, dah syarat lah. Oh, salah. Salah. Kami kau satu. What did you hope to gain from that? Oh. Stay BB to apa OP lo. You become past. Up and down. Hey, David. Sudah, salah chat lagi. Ya tu.